sudah lah yul. Orang nyesel lah nih. Lalu ada pesawat di aksiden tu, babi je yang mana? Ya, babi je dua. Dia langgan. Awal ini berlaku kat highway eh. Kilometer 45. Allah Allah. Allah. Bini meninggal dari kereta terbakar. Ya, bini tak awak ya. Sabar. Sabar. Allah. Ayah. Lupa ya, bini tak tinggal awak ya. Sabar, sabar, sabar. Allah. Allah. Allah, Allah bini saya, Allah bini saya, Allah. Allah bini saya, Allah. Allah, Allah. Allah, Allah. Ya Allah. Tuh kalau hujan ya Allah, sebelum lepasnya ya Allah, kian betul lah ni. Allah, Allah. Hah? Mandulor ni sana bang ini aja. Baju merah tadi. Dia ngelak kenapa ni bang Katrin? Tadi kontrol terus. Oh. Saya dekat belakang. Dia laju memang laju. Dia oh. Tak sempat saya tak tahu apa dia punya tu. Dia tengok belakang ke apa kan. Memang impact kau je. Kesian ya Allah, kesian juga ya Allah, bini mati dalam kereta ya Allah, gantung kereta ya Allah, tolonglah ya Allah, turun ke laut, jalan lepas-lepasnya, kesian dia. Allah, Tuhan. Presiden lah, Yul. Orang yang ni. Dah pergi ni. Tak boleh besar di aksiden tu, babi je yang aku dah. Ya, babi je dua. Oh ini berlaku kat highway eh. Kilometer 45. Allah Allah. Allah. Eh. Bini meninggal dari kereta ya, terbakar. Ya, bini tak awak ya. Sabar, sabar. Allah. Sabar. Ayah. Lupa ya, bini tak tinggal awak ya. Sabar, sabar, sabar. Allah. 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 Allah bini saya. Allah bini saya. Allah. Allah, bini saya, Allah. Allah, Allah. Allah, Allah. Ya Allah. Tuh, kalau hujan ya Allah, sebelum lepasnya ya Allah. Kesian betul tak ni. Allah, Allah. Allah, bini saya, Allah. Allah. Hah? Mandulori sana bang ini aja. Baju merah tadi. Dia ngelak kenapa dia bang Katrin? Tadi kontrol terus. Oh. Saya dekat belakang. Tadi dia laju memang laju. Dia oh. Tak sempat saya tak tahu apa dia punya tu. Dia tengok belakang ke apa kan. Memang impact kau kan. Kesian ya Allah, kesian juga ya Allah, bini mati dalam kereta ya Allah, gantung kereta ya Allah, tolong ya Allah, turun ke laut, jalan lepas-lepasnya, kesian dia. Allah, Allah.